You ingat I ni buta ke? Tak nampak yang you sebenarnya ada hubungan dengan kau? Baguslah kalau you dah tahu. Tak payahlah I nak susah-susah, nak berpura-pura kan. Terima kasih atas pengkhianatan ni. Mulai sekarang, antara kita dah tak ada apa-apa. Saya sayangkan awak. Tapi mak dan ayah saya berkeras untuk saya nikah dengan sepupu saya. Senang je kan? Macam tu je awak nak putuskan hubungan kita, Mak. Saya ni kerja pagi, petang, siang, malam sampai saya ni langsung tak ambil cuti tau. Sampai saya ni hampir-hampir sakit semata-mata untuk majlis kita tu nanti. Macam ni je awak buat dekat saya, Mak.